Bombing ni Allah Ta'ala Sudah pun tetap dah di loh mahfuz dulu Katanya Hamba Allah yang soleh lah Yang akan retoh Kerong, pokrong Dunia ni Ibadiyah Hamba salihun Hamba-hamba ku yang soleh Siapa? Bombing ni orang yang orang yang baik, orang yang salih, hamba-hamba Allah yang yang baik akan kerong. A'udzu <tik> billahi minasy syaithanir rajim. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر ان الارض يرثها عبادي الصالحون ان في هذا لبلاغا لقوم عابدين وَمَا أَرُسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَادَمِينَ Ayat 105 sampai 107 Surah anbiya Ingatlah Hari Bukan Tak kenal eh? Dan demi sesungguhnya Kami telah tulis di dalam kitab-kitab yang kami turunkan sesudah ada tulisannya pada Luh Mahfuz bahwasanya bumi itu akan diwarisi oleh hamba-hambaku yang soleh sesungguhnya Al-Quran ini mengandungi keterangan-keterangan yang cukup bagi orang-orang yang cintanya, cintanya yang cita-citanya mengerjakan ibadat kepada Allah dengan berilmu dan tiadalah kami mengutuskan engkau wahai Muhammad melainkan untuk menjadi rahmat bagi sekalian alam. Kalau dengar sekaligus gambar dah dengan secara kasar tu. Tapi dengan secara detail, tafsil Paling berhajat kepada tafsir yang ada di dada kitab-kitab tafsir. Ayat yang ke-105 ni Allah Taala cerita kalau bahasa kampung kita mudah-mudah bombing ni Allah Taala sudah pun tetap dah di Loh Mahfuz dulu. Katanya hamba Allah yang soleh lah yang akan retoh krong pokrong dunia ni. Masya Allah. Hak ni, banyak di kalangan ahli-ahli tafsir, pakat mariduk tafsir, mariduk wayak hubungi dengan siapa dia, ibadiyah salihun. Hamba-hamba ku yang soleh, siapa? Saya nak atur macam mana ni, nak jadi mudah perhatian. Tengok dulu dah dalam dalam terjemah sekali sekali lagi dan demi sesungguhnya kami telah tulis di dalam kitab-kitab yang kami turunkan sesudah ada tulisannya pada loh mahfuz. Maknanya telah yuk, telah semai itu. Allah Ta'ala raya di dalam kitab-kitab Taurah, kitab Zabur, kitab Injil dan dalam Qur'an. Ini awak cakap-cakap lah. Lepas itu belum daripada kitab Taurah diturunkan ni adanya suhuf yang panggil. suhuf yang begitu banyak kitab-kitab hok -kitab kecil-kecil. Tu heroyak belaka katanya. Bombing ni orang berjuru, orang baik, orang soleh, hamba-hamba Allah yang yang baik akan kera. Mula-mulanya Allah Taala tulis mana tu? Tulis tulis di Luh Mahfuz. Belum pada nak oyak kepada manusia kepada rasul-rasul, nabi-nabi di dada kita. Jadi Allah sudah pun tetap sejak daripada azali lagi. Katanya bombing ni akan diretoh oleh hamba-hambanya yang baik. Banyak ahli-ahli tafsir cerita ayat ni. Cuba tengok sekali sekali lagi. Walaqad katabna fi zabur min ba'di dhikri. Kami Tetapkan di dalam kitab Az-Zabur selepas daripada Az-Zikri dengan molek ni kalau kita riang lamdam kitab Zabur ni turun kepada Nabi mana? Nabi Daud nah. belum daripada kitab Zabur turun kitab apa turun? kitab Taurah Taurah turun kepada Nabi Musa alaihi salam. Jadi ada sebahagian ulama yang katanya kami tetapkan di dalam kitab Taurat selepas daripada lepas pada tu kitab Zabur. maknanya kami sudah pun tulis tetapkan dalam kitab-kitab rasul dahulu selepas daripada kitab Taurat turun kitab Zabur. Iaitunya bahawa dunia ni akan diretah oleh hamba-hamba aku yang soleh. Ada sebahagian tafsir lagi. Royak katanya hamba-hamba aku yang soleh di sini iaitu para nabi, para rasul. Bukan manusia biasa dak. Sebab apa? Tuk yuk tuk samai mula daripada Adam Allah Ta'ala tak bui manusia yang fasik, yang kafir, mai duduk retoh dunia ni. Siapa ke zamin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Gambar benar-benar bahasa ni yaqilah ulama banyak. Jadi nak no, ayat katanya, siapakah ke hari ni ni? Dunia masih lagi ada orang-orang yang soleh, yang berjuru, mai duduk retoh. Walaupun dengan secara umumnya orang kafe duk kereta. Tapi semua tu adalah bertujuan nak pergi kepada kebaikan, nak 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 kepada kemajuan dan kebaikan walaupun orang tu kafe. Ada sebahagian pendapat lagi ulama yang mengatakan bahawa bombing ni setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Mekah dan Madinah maka selepas daripada Nabi mati maka sahabat kacat-kacai pergi rata situ sini ke seluruh dunia sahabat tak ada pergi seluruh dunia tapi Islam ni sapa ke seluruh dunia ni lah menunjukkan bahawa Allah Ta'ala janji Islam akan tersebarnya di seluruh dunia. Sama ada orang yang kacat-kacat di seluruh dunia tu, jadi pemerintah ataupun masih lagi duk pegang teraju walaupun kecil-kecil dia masuk di dalam ayat ni belaka. Allah banyak kalau kita tengok dalam dalam apa dalam tafsir yang ulama-ulama mari duk bahas tapi wish semangat kepada orang Islam semua. Ha pemerintah eh? ha rakyat bombing supaya tegakkan hukum Allah syariat Allah dan orang yang peretah tu iaitu nya orang benar-benar orang soleh orang berjuru orang yang walak hanya kepada Allah orang yang semaya orang yang nak kepada pemerintah Islam di atas muka bumi tak ada kira negeri kecil negeri besar termasuk di dalam ayat ni belaka yang Allah Taala janji sebagai cengkau di kepada orang-orang Islam sampai akhir dunia bahawa Tuhan tak tak apa tak putus tak wih habis walaupun sehari pun tak ada di atas muka dunia ni orang yang masih lagi ada asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah hak hilal daripada pemerintahnya maknanya akan adanya di atas muka bumi ni orang Islam masih lagi dak jadi teraju dan dak pegang Gapo? Pemerintah he sapa ko akhir zaman. Allah alam lah. Kau kita gambar ke saya tak tahu ni. Saya royak di dengan syarat umum dan ada setengah-setengah laik dah tu. Ada setengah-setengah. Tapi nak no, royak katanya daripada ayat ni lah Buis semangat kepada umat Islam seluruh dunia. Bahawa apa tu? Syariat Allah mesti kena tegak di atas muka bumi. Pemerintah hai dan negara-negara walaupun dibelah supaya dengan belah kek oleh orang-orang kafe pun jadi kecil-kecil-kecil-kecil-kecil dulu ni adalah negara besar dulu negara besar diperintah oleh orang-orang Islam Masya Allah lama beratus-ratus tahun diperintah oleh orang Islam sebab Nabi besar Nabi SAW dia besar kepada para sahabat Suruh sapa Islam ke situ ke sini. Sahabat pun pegang wasiat amanah daripada Nabi. Selepas daripada Nabi mati ni masya-Allah, sahabat tekah mula-mula tu tak ada pergi jauh sangat. Tapi selepas daripada Umar Ibn al Khattab radhiyallahu anhu meninggal dunia dan duduk dalam pemerintahan Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Mulalah Usman We izin kepada sahabat Boleh Kerajaan-kerajaan gi ke negara tu Negara ni Gih situ Gih sini Sebab ugamu Dan Gih peretah Masya Allah Sehingga setengah-setengah sahabat ya katanya Mayat aku Kena tani Di bombing Yang Islam tak sapa lagi Gambar eh Bermaknanya dia, dia tak ada cita-cita nak mati di di Madinah. Walaupun Nabi kaya ya, di dalam hadis katanya mati di Madinah adalah kelebihan yang sangat besar. Mati Mekah adalah kelebihan yang sangat besar. Tapi setengah-setengah sahabat, dia duduk dah di Madinah. Dia besar di Madinah. Umur dia pun banyak. Dia katanya, apabila aku pergi sebar Islam di negeri mana-mana, kena ingat, mayat aku kena tanah di tempat yang aku pergi tu tempat Islam tak sampai lagi. Situlah. Ning nang no, ayat katanya sahabat-sahabat bersemangat nak no, sapa Islam nak no, jadi bukti lakthan yangชัดเจน katanya di sini adalah tempat yang dia biasa pergi dan sinilah kubur dia tempat dia mati dan kita pun lagu tulah juga tak kira orang Islam yang bercita-cita nak no, menegakkan syariat Allah taala di atas muka bumi dia kena ada semua pasal dalam hati dia lepas tu witubik kalau boleh witubik sungguh dalam alam kenyataan iaitu itunya nok sokmo pemerintah hai Islam walaupun setengah-setengah orang -setengah nak quick ya katanya hampir-hampir mustahil pada hari ini nak getegok Islam di atas muka bumi dengan secara 100% nak pergi perintah secara Islam dengan sebab apa? Lak lai di segi pemerintah hai, di atas muka dunia ni, gerdasi dunia, Amerika, Rusia, Cina dan sebagainya, mari duduk crop ngam negara-negara hak pasal fak fai balik dia. Cuba kita gambar pejam mata pang gambar seluruh dunia. Jangan kita gambar di bucu dunia, negeri tu negeri ini, kecil-kecil dak. Kita gambar seluruh dunia negara mana pada hari ini yang boleh peretoh dengan secara Islam 100%. Walaupun setengah-setengah negara rakyat boleh katakan kebanyakannya nak kepada pemerintah Islam. Tapi apabila kita tengok kepada pemerintah kepada pemimpin, kepada raja, presiden dan sebagainya, otak barat berlaku ni. Otak yang sudah pun di otak abok gaji ya panggil. Otak dalam kayu. Masya Allah. Sebab itulah, ulama-ulama apabila baca ayat ni, walaupun tak ada kecek hubungnya dengan syurga dan dengan akal sikit abu, ulama teriak ni. Orang-orang yang reti kerak reti wisai tat ti kuang klai, apabila dia baca pat, Masya Allah. Itu biar air mata. Terutamanya negara-negara yang dijajah. Negara bumi yang dijajah oleh orang-orang asing. Tengok kepada bombing yang dia duduk. Dia tubik air mata. Ambil daripada ayat ni lah. Gambar apa? baca so, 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 so. Berasa kecuk hati. Yang Allah Ta'ala raya di dalam Al-Quran katanya. Annal arba yarithuha ibadiyah salihun. Bahawa bombing ni akan diperetuh, akan diwarisi oleh hamba-hambaku yang soleh. Ada sebahagian ulama mai duduk royak katanya dengan sebab orang Islam tu jadi fasik. Banyak dosa, banyak buat maksiat, tak sel kepada perintah Allah Taala, apa? Syariat Allah Taala, Allah Taala ganti ambil orang kafir mari duk perintah. Sebab apa? Sebab orang Islam lemah pecah belah. Tak sel syariat Allah Taala, maka Allah Taala ganti orang kafir yang apa? Yang berjuruh pasang dia. Orang kafir Tu hai gati. Ha, mau pergi Dah orang Islam duk duk. Duk tak bersatu. Ninglah. Saya baca banyak-banyak mari peramuan rekah dengan secara mudah-mudah kepada kita semua. Ayat ni dalam pimpinan Ar-Rahman dia terjemah ni nomor seribu yakni bumi syurga tengok dia terjemah situ sebab tu banyak lak, -lak. Bumi dunia ni. Tapi satu pendapat ulama ramai katanya, bomi bumi syurga. Bumi dunia ni adalah tepat sama tarah. Tapi dianggap sebagai alam bumi syurga sikit lagi. Dalam pada itu ada setengah ahli tafsir memaham, memahamkan bahawa bumi yang tersebut ialah bumi kita ini yakni bumi ini akan diwarisi oleh kaum yang layak memakmurkannya. Dia tak ada rakyat kata, rakyat iat pasal mana. Sebab setengah-setengah ulama dia tak ada hurai banyak. Dia rakyat katanya, konti maksum, tahunan, hak mari, peratuh muka dunia ni. Wallahu alam, hak ni kita kena bubuh, wallahu alam, Allah lah yang lebih mengetahui. Gapa dia Allah Ta'ala, tanda di loh mahfuz. Ulama cuma mari, tafsir. Mari duduk hurai katanya. Maksud gapo al-arda di sini. Umumnya al-arda iaitu bumi. Sebab tu Allah raya ayat yang ke-100 ni sesungguhnya al-Quran ini mengandungi keterangan-keterangan yang cukup bagi orang-orang yang cita-citanya mengerjakan ibadat kepada Allah dengan berilmu. Ini boleh jadi peradain ni ataupun peradain lain pula. Tapi hak pentingnya ayat 105 di dalam suratul anbiya ni beri semangat kepada kita bahawa kita ni adalah umat Islam yang nak kepada pemerintah Islam. Hak tu kita ada nak. Tak ada siapa yang ada wisaitat ada apa? Hmm. Ada benda dok dalam hati dia hak cuci, hak bersih, dia tak sei kepada Islam tak ada, tak ada. Bahkan semua nak kepada islah sebagai cara hidup sebab itulah Allah Taala tanya af hukmal jahiliyyati yabghun adakah cara hukum syariat ah jahiliyah yang mereka itu nak cari-cari ha tu, tu tanya lagi bukan tanya royak Wa waman yabtaghi ghayran islamiyyan diinan falan yuqbalu min Siapa yang duk cari-cari selain daripada Islam, duk cari apa pemikiran gotu, ego tu kepercaya gani bu, hak bukan Islam. <coughs> Maka orang itu semua usaha dia Allah Taala tak terima. Dan dia masuk di dalam golongan orang-orang rugi di akhirat sikit lagi. Sebab tu kita kena tanya sokmo ni ulama-ulama yang bersemangat ya katanya mungkin kena tanya Islam di dalam hati kamu nescaya Islam akan berbuah di muka bumi. Panjang eh? saya kecek. Panjang ni tak ada baca lagi dalam tafsir sasa so -so ni. Tapi wayak secara umum macam itulah yang Allah Taala nak wayak di dalam ayat ni. Wallahu alam, kita sambung semula dah. Eh? Hari tengok hari apa ni? Hari Sabtu hari Ahad ni saya tak ada insya-Allah tengok hari Senin ataupun hari Selasa ni lah. Nah, kita sambung semula ayat ni. والله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته